Dalam video kali ini kita akan lihat cara untuk menggunakan USDT Futures. Yang mana dalam ni juga kita akan tengok nak guna leverage berapa sebenarnya. Darab 10, darab 50, darab ataupun darab 100. Let's go. Hai guys, Murasa X here. Selamat datang ke channel saya. Saya bantu orang untuk memahami dunia blockchain system dan memahami lebih berkenaan technical analysis dalam dunia cryptocurrency. Sekiranya berminat, consider subscribe. First sekali, korang boleh pergi tekan dekat Futures dekat depan ni. Dan dia akan bawa korang ke USDTM. First thing first yang korang nak tengok ialah dekat atas sini, nampak tak? USDT swap ni dekat sini sebenarnya korang boleh pilih any coin yang korang nak dengan cara korang tekan dekat situ dan korang boleh pilih list of coin yang ada dekat sini. So dalam contoh kali ni kita akan tengok SRP sebabkan for sure ramai yang tahu saya memang suka SRP. Tekan dekat SRP swap dan kalau korang perasan dekat bawah ni ditulis ada isolated ataupun cross. Ramai orang takut nak guna cross sebab depa kata cross ni macam bahaya. Tapi mari kita lihat apa yang bahaya dia. Sebenarnya isolated ni maksud dia kalau korang letakkan amount dalam SRP, contoh letak 10 USD, hanya 10 SRP saja digunakan untuk nak trade dalam SRP punya futures. Tapi kalau korang letak dalam cross, maka semua amount, contoh korang letak 100 USDT, maka 100 USDT tu boleh digunakan untuk semua coin yang korang nak trade. Jadi kalau saya lebih selesa menggunakan cross. Dan kalau nampak dekat bawah cross ni ada balance. Dekat balance ni korang boleh tekan dekat balance tu untuk nak tambah berapa amount yang korang nak. Dengan cara daripada exchange masuk ke USDT swap cross, korang masukkan berapa banyak yang korang nak. Contoh macam saya sekarang, saya masukkan lagi 10 USDT dan kita tekan transfer dekat bawah sini. Dan kalau korang perasan, balance saya dekat bawah sini dah pun bertambah menjadi 39 daripada 29 tadi. Dan dekat atas sebelah kanan, korang nampak kat sini ada gambar graf. Graf tu kalau korang tekan, dia akan bawa korang ke dalam chart. Patah balik. Dan kalau dekat atas titik 3 sini, korang tekan, this is very powerful guys. Dekat sini korang nampak, ni margin transfer yang tadi kita buat. Dekat sini ada calculator. Calculator ni very powerful yang semua orang patut guna. Yang mana sebentar lagi saya akan ajar korang cara untuk menggunakan calculator ni untuk menentukan risiko di dalam trading futures. Dan kita pergi dekat bawah, sini ada open dan close. Open ni maksudnya tempat untuk kita nak buka kita punya trade. Dan close adalah tempat untuk kita nak close kita punya trade. Dan dekat sini ada limit order. Ada limit order, trigger order, post, IOC, FOK. Saya tak sure ni apa, tapi yang saya akan ajar sekarang hanyalah menggunakan limit sahaja. Dan dekat sebelah sini ada 5X ni apa sebenarnya? Ada darab 1, darab 2 hinggalah darab 100. Kalau tanya saya, saya lebih suka guna pada maksimum. Ramai orang takut untuk nak menggunakan 75 sebab dia kata bahaya. Tapi bahaya sebabkan oleh anda tidak tahu menggunakan leverage dan mungkin sebabkan dekat bawah ni ada tulisan merah yang mana merah selalu menggambarkan sesuatu itu sangat bahaya. Dan dekat bawah sini boleh letak harga untuk limit kalau korang tak set limit. Dan BBO ni ialah best buy order kalau tak silap saya. Maksudnya kalau korang tekan BBO, maksudnya korang nak beli pada harga sekarang, which is harga 0.91732. Dan dekat bawah ni ada stop limit, which is korang sekarang dah boleh letak stop limit untuk SL korang. Dan dekat bawah sini ada open long dan open short. Apa maksud dia? Open long ni dalam kata lain dia macam buy, dan open short ni macam kita nak sell. Untuk open long maksudnya kita berharap price untuk naik atas, maka kita beli dekat bawah. Mana kalau untuk open short, kita harapkan untuk market terus turun, maka kita sell dekat situ, market terus turun. Jadi tak apa, dalam sekarang saya akan tunjuk kepada korang real life macam mana kita nak buka position. Semua ini berkenaan dengan kawalan risiko. First kali, apa yang korang perlu buat, pergi dekat chart. Contohnya macam dalam chart sekarang, kita dapat lihat harga SRP sekarang. Bila saya tengok macam ni, saya beranggapan untuk nak sell SRP sekarang sebenarnya. Sebab apa nak sell? Kalau anda pandai menggunakan Bollinger Band, bila price close bawah dan price naik atas balik, price turun, price sideways macam ni, maka selalunya most probably dia akan tembus ke bawah. Jadi dengan beranggapan macam tu, maka saya nak sell. Contoh maka saya ambil sell price saya nak sell dekat lebih kurang harga berapa ni saya nak sell. Kita pergi time frame yang lebih rendah. Okey, dalam keadaan sekarang saya nak sell dekat harga 0.94 dan saya nak letakkan SL saya, which is maximum loss saya lebih kurang dekat area atas pada ni, which is 0.98 boleh. Kita letak dekat 0.98. So dua angka, dua value ni sangat penting, which is entry price dengan stop loss price. So apa kita buat? Patah balik, kita pergi dekat calculator, which is dekat titik 33 ni, dan korang tekan dekat calculator dan biarkan saja dekat PNL. So nampak tak sekarang dalam position tadi kita nak sell kan? So korang tekan sell. Untuk leverage berapa kita biarkan saja dulu. Sebab leverage ni sebenarnya dia tak mempengaruhi sebenarnya, asalkan kita dah tahu berapa persen yang kita nak loss dalam satu-satu trade tu. Contoh macam sekarang kau nampak
saya punya balance banyak 39, which is ataupun 40 lah nak senang kira. Dan untuk maximum losses, saya nak losskan ialah 25%. Contoh, 25% daripada 40 ialah 10 USDT, right? 10 USDT saya nak riskkan untuk trade SRP kali ni. Jadi cara dia, kita pergi balik dekat calculator tadi. So kita tekan short balik, and dekat leverage ni kita biar je dulu. Masukkan open price yang kita nak letak tadi, which is dekat area 0.98, dan close price yang kita dah letak tadi dalam analisis ialah lebih kurang 0.98, which is itu adalah maximum losses yang kita nak loss. So dekat open amount ni, masukkan, try sahaja dulu berapa kan. Contoh kita letak 10. Tadi kita nak riskkan lebih kurang 10 USDT kan. So sekarang masih 9.4, maka kita boleh tambah lagi. Dengan open amount sebanyak 11 SRP dan open price kita pada harga 0.94, meletakkan SL kita sebanyak 0.98 pada 0.98, maka kita akan, sekiranya price langgar SL kita, kita akan loss sebanyak 10 USDT sahaja. Jadi sekarang kita cuba naikkan leverage ni sehingga 75. Even kita naikkan ke 75 kali pun, dia tak efek apa-apa pun pada losses kita. That's why korang perlu tahu risiko maksimum yang korang nak masuk dalam futures sebelum korang menggunakan leverage berapa-berapa pun. So kita dah dapat sekarang, apa kita boleh buat, kita balik ke sana tadi. Kita dapat 11 kan. Kita pergi dekat limit order, kita set limit order dan masukkan price yang kita nak sell tadi, which is 0.94. Masukkan amount SRP kita nak buat berapa, 11 SRP yang kita dah buat tadi. Dan sekarang saya menggunakan leverage sebanyak 70 kali ganda guys. Dan dekat bawah ni korang ada stop loss, stop limit. Korang tekan korang tekan button tu. Dan sekarang korang boleh dah set siap-siap take profit yang korang nak berapa dan berapa stop loss yang korang nak letakkan. So dia tulis set stop loss untuk open long ataupun untuk open short. Sebabkan kita nak sell, kita tekan open short. Dan kat sini korang ada dua, which is korang boleh untuk the trigger price ni, korang letak kurang satu daripada harga SL tadi. Contoh macam SL korang ialah 0.98, maka kita punya trigger price ni adalah lebih kurang bawah daripada 0.98. Sebab trigger price ni, bila dia langgar trigger price, maka baru SL korang tu akan dibuka dekat situ. So kita letak dekat 97. Yang penting dia bawah daripada harga 0.98. So bila dah korang dah masuk semua ni, then korang boleh tekan confirm sahaja. Dan korang boleh open short sekarang. So tengok dekat sini, dia tulis korang entry pada harga 0.94, total amount lebih kurang 11 SRP, 10 SRP. Dan korang punya stop loss pada harga 0. Lagi besar daripada 0.97 pada harga 0.98. korang tekan confirm. Dan korang boleh tengok dekat position bawah sini, which is korang punya SL limit dah diletakkan dekat sini guys. Jadi guys, saya harap korang faham berkenaan cara untuk menggunakan USDT futures ni. Sekiranya korang dapat manfaat daripada video ni, saya mohon kat korang untuk like, share and subscribe channel ni. Kalau korang nak face reveal, saya akan buat pada 10,000 subscribers dekat channel ni. Thank you guys. Jumpa dalam next video.